Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah murid-murid, apa khabar semua? Cikgu harap semuanya sihat. Kita akan terus belajar Bahasa Melayu tahun 3, tema Kebudayaan, Kesenian dan Estetika. Unit 14, Kenali Kesenian Kita, tajuk Gambus dan Kompang. Kita akan mempelajari kemahiran menulis Standard Kandungan 3.3 dan Standard Pembelajaran 3.3.2. Baiklah, Standard Kandungan 3.3 menghasilkan penulisan. Manakala Standard Pembelajaran 3.3.2 mengedit dan memurnikan hasil penulisan daripada aspek ejaan, tanda baca dan penggunaan imbuhan. Baiklah, seterusnya objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran, murid dapat mengedit kesalahan ejaan, tanda baca dan imbuhan dengan betul. Manakala kriteria kejayaan, murid berjaya mengedit sekurang-kurangnya 6 kesalahan ejaan, tanda baca dan imbuhan dengan betul. Baiklah, murid-murid sudah bersedia? Mari kita belajar bersama-sama. Aktiviti yang pertama, mari kita menonton tayangan video alat muzik gambus dan juga kompang. Kita akan lihat video gambus dahulu. Baiklah, video yang kedua, alat muzik kompang. Baiklah, sebentar tadi murid-murid telah pun menonton tayangan video gambus dan juga kompang. Dan sekarang mari kita membaca maklumat dan mengenalpasti kesalahan ejaan, tanda baca dan imbuhan yang terdapat di dalam petikan. Mari kita baca bersama-sama. Tajuknya gambus dan kompang. Hanif dan Nabila sedang membaca maklumat tentang dua jenis alat muzik tradisional iaitu gambus dan kompang. Baiklah, kita lihat maklumat tentang alat muzik gambus dahulu. Mari baca bersama-sama. Gambus ialah sejenis alat muzik tradisional bertali di Malaysia. Gambus berbentuk seperti buah pear yang dibelah dua. Gambus tergolong dalam alat muzik jenis petik yang dikatakan berasal dari Timur Tengah. Gambus terdapat dalam pelbagai jenis iaitu gambus tiga tali sehinggalah gambus yang mempunyai 12 tali. Gambus dimainkan untuk mengiringi persembahan ghazal, zapin, inang dan joget. Baiklah murid-murid, maklumat yang pertama ini tentang alat muzik tradisional gambus. Kita akan teruskan membaca maklumat tentang alat muzik kompang. Mari baca bersama-sama. Sambil kita baca, sambil kita mengenal pasti kesalahan ejaan, tanda baca dan imbuhan. Kompang ialah alat muzik tradisional. Alat muzik ini popular
Baiklah murid-murid, popular ini merupakan perkataan yang salah, popular dalam kalangan masyarakat Melayu. Kompang tergulung. Seterusnya, kita dapat lihat tergulung ini juga mempunyai kesalahan ejaan. Tergulung dalam kumpulan alat muzik gendang. Kulit. Kulit. Kulit ini merupakan kesalahan ejaan. Kulit kompang biasanya diperbuat daripada kulit kambing. Kambing. Juga kesalahan ejaan. Ya. Seterusnya, kompang biasanya berukuran 16 inci ukur lilit, koma, dan dimulakan dengan K huruf besar. Di sini terdapat kesalahan tanda baca. Kompang ditutup dengan kepingan kulit pada sebelah permukaan titik. Dan K huruf kecil. Juga kesalahan tanda baca. Kompang dimainkan dengan memegangnya menggunakan sebelah tangan. Kemudian dipalu dengan sebelah tangan yang lain. Tanda seru. Di sini ada kesalahan tanda baca lagi. Baiklah, seterusnya. Cara mengmalu. Mengmalu ini merupakan kesalahan imbuhan. Mengmalu. Kompang adalah dengan mengtepuk. Mengtepuk ini juga kesalahan imbuhan. Kulit kompang dengan bahagian jari-jari atau tapak tangan menikut. Menikut kesalahan imbuhan. Rentak. Kompang biasanya dimainkan dalam pelbagai acara seperti perarakan kenduri, majlis rasmi dan upacara-upacara tradisi lain. Kita haruslah mempelajari alat muzik ini agar tradisinya menjaga. Menjaga merupakan kesalahan imbuhan. Baiklah, di dalam maklumat kompang ini terdapat banyak kesalahan ejaan, kesalahan tanda baca dan kesalahan imbuhan. Sebentar tadi murid-murid sudah mencari kesalahan dan sekarang kita mengedit kesalahan ejaan, tanda baca dan imbuhan tersebut. Mari kita baca sekali lagi dengan perkataan, tanda baca dan juga imbuhan yang betul. Kompang ialah alat muzik tradisional. Alat muzik ini popular. Ejaannya betul, popular dalam kalangan masyarakat Melayu. Kompang tergolong. Ejaannya betul ialah tergolong dalam kumpulan alat muzik gendang. Kulit. Ya. Ejaannya betul, kulit kompang biasanya diperbuat daripada kulit kambing. Baik, ini ejaan yang betul. Seterusnya, kompang biasanya berukuran 16 inci ukur lilit. Di sini ada tanda baca titik. Dan seterusnya, kompang K ini bermula dengan huruf besar. Kompang ditutup dengan kepingan kulit pada sebelah permukaan titik. Dan sebelah ini, ejaan kompang K huruf besar. Kompang dimainkan dengan memegangnya menggunakan sebelah tangan. Kemudian dipalu dengan sebelah tangan yang lain. Kesalahan tadi di sini diletakkan dengan tanda seru dan sepatutnya diletakkan dengan tanda titik. Ya, ini betul. Seterusnya, cara memalu. Ya, imbuhan yang betul. Memalu kompang adalah dengan menepuk. Ya, imbuhan yang betul. Menepuk. Kulit kompang dengan bahagian jari-jari atau tapak tangan mengikut. Ya, imbuhan yang betul. Mengikut. Rentak. Kompang biasanya dimainkan dalam pelbagai acara seperti perarakan kenduri, majlis rasmi dan upacara-upacara tradisi lain. Kita haruslah mempelajari alat muzik ini agar tradisinya
terjaga. Ya, imbuhan yang betul terjaga. Baiklah, murid-murid telah selesai aktiviti pada hari ini iaitu mengedit kesalahan ejaan tanda baca dan imbuhan. Tanya diucapkan kepada murid-murid. Baiklah, seterusnya, selamat membuat tugasan murid-murid. Kekal sihat di rumah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.